Assalamualaikum. Okey, hari ni kita nak tune balik sebab tak apa sedap. Okey, ni apps yang saya guna. App ni boleh download dekat Play Store ataupun ni kita apps ni dapat free. Jadi ni contoh dia. Wiring saya dah buat balik. So dalam ni ada 4 kg bateri. So yang ni saya tekan forward. Ni forward. Yang ni reverse. Motor memang power. Motor memang power luar biasa ni. Okay. So ini app je. Video ni jangan lupa klik subscribe dan klik loceng.